Ya. Terus-terus. Aduh, jangan lupa rekat tau. Oh, ini kita record tidak. Okay, first team record. Okay, cikgu Sarik, saya record ya. Okay. Okay, saya start record. Sebab nanti anak murid saya nak tengok. Sekarang, saya start. Saya share pakai a window, boleh kan? Seelok-eloknya share entire screen. Entire screen. Entire screen saya tak berpandai. Kalau saya share ni, tapi nanti dia akan keluar ni kan? Okay, buka tab baru, new tab. Di atas sekali dia ada button new tab kan? Klik new tab. Lepas tu cikgu click buka. Ya, yeah, new tab. Ni. Okey, jadi cikgu buka lah atas tini.cc apa? Atas sekali URL. Bawah. Masukkan kita punya site yeah, tu lah kan? Betul, betul. Saya dah buka site tu kat sini. Oh, saya nak ambil dia. Banyaknya cikgu buka, nanti berat tu. Itulah tu, saya dekat ni sebenarnya. Saya boleh buka je kat sini. Boleh, boleh ni. Nampak. Dah nampak boleh ni. Boleh kan? Saya buka ni tadi lah kan, boleh betul, kan? Betul. Dah buat banyaknya. Itulah, nanti berat okay, cikgu punya. Saya buka yang ni, boleh kan? Boleh. Buka boleh satu kan? Je. Nampak dah? Tu dua nampak. Satu je lah. Satu dua. Sebab tu maknanya saya kena tutup semua ya. Boleh. Nanti berat tak apa, kalau internet laju tak, tak ada masalah. Sekarang ni saya tak tutup sebab saya takut saya tak ingat dia punya start balik. Yang ni cikgu buka dalam apa? Kalau seelok-eloknya cikgu yang buka dalam dekat, Google Chrome. Tak Google Chrome ya. Itulah yang ni Opera. Okey, cikgu ambil pautan satu. Kak Azwar. Kak Azwar cuba nak buka site tadi ke? Itulah dia. Okey, copy. Copy je. Ni walaupun dia bukan masuk yang asal tak apa ya. Tak apa. Tak ni bukan ni pula. Kalau tak cikgu naik atas dia ada pautan pendek. Cikgu naik atas lagi. Pautan pendek. Atas scroll down. Scroll up. Tu yang tu tutup dulu. Tak, yang dia ada kan berbagi tu tutup dulu. Cikgu scroll up. Naik atas. Bukan atas sana, scroll yang ni. Ambil dia ada pautan pendek. Copy yang pautan pendek tu. Yang bawah. http://tini.cc/pss. Yang tu. Cikgu copy yang ni. Bila cikgu salit. Ctrl C. I like Ctrl C. Copy, kemudian masuk dalam Google Chrome. Yang tadi Google Chrome yang bawah. Yang ni. Okey. Atas paste. Enter. Okey, sekarang ni kita nak data dulu ke nak make up dulu? Kalau nak buat makeup tu, pelajar buka ke kita just ajar je? Macam okay. Tunjuk sekarang ni, sekarang ni siapa nak makeup? Pelajar ke cikgu nak makeup? Sama-sama. Kalau sama-sama, cikgu bawa mouse atas pada jumlah pelawat.
jumlah pelawat and you. Atas lagi. Atas pada jumlah pelawat. Ah, nampak tak button edit tadi? Turun, turun bawah. Ah, klik edit. Okey. Okey, bila kita edit, dia ada dua dua pilihan. Satu share, siapa-siapa boleh edit ataupun orang-orang tertentu sahaja boleh edit. Klik button share. Oh, yang atas ni. Ah, ya. Yeah. Ah, ya, yeah, betul. Klik okay. Share. Okey, sekarang ni kalau kita nak murid-murid yang edit, murid tertentu sahaja edit, enter email, kita masukkan email dia. Kalau kita nak mana-mana murid boleh edit. Tak kisah G ataupun tak kisah. Boleh. Gmail biasa boleh, email D5 pun boleh. Kalau kita nak, okey contohnya kita tak ingat email pelajar. Kita pergi bahagian manage access. Dia ada ada tak di sebelah add people kan? Manage access anyone tu anyone can find and view. Cikgu tukar kepada can edit. Anyone can find and edit. Can which can find and edit. Okay, kita klik save. Bila kita klik save, siapa-siapa boleh edit, murid-murid kita ataupun cikgu-cikgu kita pun boleh edit. Jadi okay, dia kalau tak yang siapa-siapa boleh edit, kan saya buat siapa-siapa kan? Kalau saya buat siapa-siapa, data akan terganggu tak? Okey, yang ni dashboard. Dashboard tak melibatkan data. Data di admin. Okay, dashboard ni macam kita nak tukar background kan? Okay, yang ni dah kira dah siapa-siapa pun siapa-siapa boleh edit. Close. Okay. Contohnya kita nak edit apa? Okay, contohnya kita nak edit okay, laman KPM. Gambar salah. Gambar salah. Gambar okay. Ada gambar tak? Cikgu ada gambar tak? Gambar sekolah. Buka new tab, type aja. Kalau tak ada, cikgu type je di bahagian. Cikgu buka new tab atas. Atas. New tab. Tambah butang new. Tambah. Jumpa tak butang tambah atas? Atas lagi. Bukan situ, atas lagi. Atas lagi, atas sekali. Yang dekat ni tadi new tab, atas atas. New tab. New tab. New tab tambah. New tab, okey. Okey. Cikgu type ya nama sekolah. Kalau kalau dalam PC ataupun laptop kita dah ada gambar, tak perlu. Kalau tak ada, type je. Nama sekolah SMK Wangsa Maju Section 2. Bawa air ke bapa? Lepas ni bapa pergi makan. Okey, klik search. Okey, kemudian cikgu ambil. Ada tak dalam ni yang image? Ada gambar tak? Kalau kita nak tukarlah. Ataupun kalau tak ada nak cari yang mudah, cikgu buka google.com. Ni cikgu cari tak. Cikgu cari ni dengan MW, MW susah nak cari. Okay, atas Google. Lagi. Okey, faham. Google.com. MW dia cari mat. Okey, betul. Ah, ya, betul google.com. Sini cikgu type nama sekolah. Enter. Tak, jangan pilih yang tu. Enter je. Okey, dia ada image kan? Ambil image okay. Dan cikgu carilah image sekolah cikgu. Ni contoh yang ni. Kalau nak cantik dia dalam bentuk portrait lah. Ni portrait ke? Dia ada dalam bentuk landscape. Okey, cuba boleh klik. Kan? Tapi kan? Yang tu Facebook tu, Facebook dia gambar dia blur. Gambar boleh. Blur. Gambar blur kalau boleh sebut. Gambar blur. Kita ambil. Bukan, yang tu bukan Facebook. Cuba ambil. Okay, nanti lepas lepas ni boleh tukar sendirilah. Okey, klik sebelah kanan. Cuma gambar ni kecil ah, blur juga tu. Okey, klik sebelah kanan, save image as. Tu bukan macam tu. Dia kena klik sebelah kanan. Save image as. Ya. Yeah. Save image as. Okey, letakkan di desktop lah senang. Atas sekali. Atas sekali desktop. Okey. Kemudian klik save. Bawah. Klik save.
Okey, sekarang ni kita nak tukar, nak replace. Pergi masuk semula dalam portal dashboard cikgu. PSS tadi, SMK Wangsa. Wangsa maju atas lagi. Ha. Ya. Nak nanti cikgu tak apa kan, kan apa tu? Kan record. Okey, sebelah kanan, sebelah kiri lagi. Cikgu klik pada gambar sebelah kiri sekali. Yang gambar ni. Sebelah kiri lagi. Yang tu banner atas. Tu. Ya. Yeah. Bukan atas. Bawah sikit, bawah sikit. Jadi. Bukan. Cikgu bawa sikit lagi. Cikgu klik pada gambar. Tak gambar ni. Klik. Kita gambar. Ya, betul. Klik. Okey, kemudian bawa mouse ke kanan. Dia ada data. Bawa mouse ke kanan, dia ada data. Bawah tu dia ada image file. Bawah sikit. Ya. Klik image file. Okey, pergi bahagian ambil desktop. Okey, cari gambar cikgu tadi. Terima kasih, Kak. Ni 224 22042. Bitmap image. Jumpa tak? Saya nampak tu. Atas lagi. Atas sebelah kiri. Ni. Okey, klik. Dia akan bertukarlah. Cuma gambar ni kecil. Cikgu kena drag lah. Drag ke kanan sikit. Turun bawah sikit. Tekan dia lah. Itu macam ni nak tukarkan dia. Tu cara nak tukarlah. Okey. Okey, contohnya, okey, dalam ni cikgu nak tukar contohnya apa lagi? Background, pautan portal maya tu warna oranye. Kita nak warna hijau kan? Nampak tak? Pautan. Kita klik. Okey, pergi bahagian data tu, sebelah kiri dia ada tongcat. Kita tukarlah. Tukar warna apa? Warna biru. Yang lain pun sama. Aziz confused. Aziz. Lepas ni kita minta Aziz share screen. Okey, sekarang ni yang lain contohnya kita nak tukar jenis tulisan kan. Kat mana cikgu nak tukar jenis tulisan contoh? Sama juga contoh pergi sini highlight. Highlight sebelah kiri. Tak highlight dulu kan? Dah highlight dah. Highlight dulu. Dah highlight dulu. Kemudian tak highlight ke? Sebab dia warna biru. Bila kita highlight dia warna biru. Tak nampak. Okey, naik atas, scroll up. Scroll up lagi. Dia guna yang tu. Tengok robot tu kita boleh tukar jenis tulisan. Okay, so yang ni kita akan tukar perkataan lah. Itu untuk tukar style dia. Dia akan tukar. Ya. Kalau kita tak nak sengit, antik sengit. Itu kalau tak nak sengit. Klik. Tak sengit lah. Betul. Ya. Ya, betul Aziz. Tengah belajar edit site ni. Kalau nak bone dan sebagainya. Okey, contohnya kat mana lagi? Contohnya mana lagi cikgu nak tukar? Saya rasa nak tukar saya rasa yang nak belajar yang pelawat ni. Okey, jumlah pelawat. Klik pada jumlah pelawat. Klik pada jumlah pelawat. Cikgu nak tukar tulisan saiz ataupun nak letak tempat lain. Tukar warna. Cikgu cari kalau yang jumlah pelawat ni dia dah memang kalau kita nak kosong balik. Nak kosong balik, pergi bahagian data. Pergi bahagian data. Okay. Kalau tengok sini, saya buat custom daripada 5 Ogos sampailah 2040 kan. Cikgu tukar semula di bahagian 5 Ogos tu. Buat contohnya hari ni. Dia bermula count pada bila, sampai bila. Di bahagian 5, yang tu yang last. Cikgu, yang tu yang last. Yang tu yang last. Straight start. Betul dah. Cuma cikgu klik tadi bahagian last. Kita nak start. Dah betul. Tapi bukan sini. Sini last. Satu lagi. Start. Bila kita nak. Today tukar kepada bila. Depan sini. Today tu start bila kita nak. Dia tak keluar macam ni cikgu. Mana-mana? Kita kena tulis hari sendiri. Okey. Bawah dia ada lagi tu. Okey. Bawah dia tu. Atas pun ada. Atas Ogos 5. Kalau tak keluar, cikgu klik advance. Kalau tak keluar, klik advance atas.
Oh, advance. Ah, klik advance. Okey. Ada. Mana dia keluar ni? Ni naik. Naik atas lagi. Atas lagi. Okey. Okey, fix. Today. Ah, tak nak kan, tak nak today. Ah, today. Fix. Ah, tukar fix. Ah, fix. Klik fix. Fix. Ah, ya. Yeah. Okey. Okey, daripada bila so, sampai bila? Oh, okey. Contohnya so, daripada saya nak September, saya ambil September yeah, lah. Okey, okey. So ni kalau kalian nak saya tu, kita apply terus. Ya, apply. Dia akan apply ni memang dekat sini kan. Ah, ya, yeah, betul. Ha ah. Dia akan fix lah. Daripada 1 September hingga Disember 2040. Hari ni dah ada yang masuk tu. Kalau tak nak nak kosongkan terus, ambil esok lah. Esok tak ada orang masuk lagi. Okey, okey. Okey, betul, betul. Okey, so sudah dapat. Okey, okey. Okay. Mana lagi? Sekarang ni data. Macam mana nak pakai data lah tu? Okey, data. Klik view dulu. View. View, atas. View atas. Dia ada warna biru, ya. Okey. Datanya. Nanti semua orang tu mungkin view. Datanya berada di admin. Kita klik admin. Okay. Ya, yeah. Atas. Ah, admin. Nak tukar tak gambar admin tu? Tak apa, tunggu dulu. Baca data tukar dulu. Okey, data ni data yang dah dimasukkan. Okey, contohnya 24 bulan 1 tu, mungkin saya buat test, jadi boleh delete row nombor 2. Klik nombor 2. Ah, klik nombor 2. Delete. Ah, klik nombor 2. Nombor 2, nombor 2. Tak, tak, tu tu kolom. Row nombor 2. Ah, tu nombor 3. Ah, nombor 2. Klik nombor 2, klik sebelah kanan. Mouse sebelah kanan. Delete row. Row. Ah, delete terus. Ya, yeah, betul. Okey. Okey, sekarang ni data kita maklumat murid. Contohnya dia ada bahagian maklumat kan? Klik pada maklumat. Maklumat. Okey. Okey, data kita dah ada. Contohnya kita murid nak isi kan? Kalau kita nak tambah apa semua, kita boleh tambah di bahagian maklumat lah. Tempat lain akan auto. Okey, contohnya murid dah yang tadi tu, yang baca dekat luar tu, kita boleh kisik kat sini. Kalau yang baca kat luar, di bahagian combine daripada data luar, kita nak masukkan. Yang ni auto daripada dalam. Contohnya kita nak masukkan, kita boleh pergi bahagian combine. Nampak tak combine? Nampak, oh ni hujung ni, combine. Cuma kita kena ada data lah murid yang dah baca. Cikgu scroll down, dia ada bahagian untuk combine, ada warna biru row. Scroll down. Guna slider yang atas. Atas lagi. Oh, slider. Tu. Scroll down 1500 terlebih. Dia ada 1500. Ambil yang terakhir. Yang terakhir. Dia ada warna biru. Saya tu lebih dah. Dia ada 1000 lebih. Dia ada warna biru, saya buat divider dia untuk combine. Turun lagi. Turun lagi, jangan laju sangat. Turun. Turun okay. Lagi. Dia ada row yang ke 1000 lebih, 1500 kalau tak silap. Ni row 500 belum lagi. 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 Dia ada 1500. 1500. Okey, scroll down. 1500. Ini dah terlebih. 1500. Biasanya saya buat 1500 kalau tak silap. Warna biru. Warna biru. Lagi kan? Ni bukan lah. Bukan. Warna biru, tak biru pun. Tak ada. Ni nampak tak yang kosong, yang mana biru 3100. Okey, sekarang ni kita masukkan nama murid. 3103. Masukkan nama murid. Okey, contohnya murid nama? Kita kena buat dulu satu form untuk murid isi kan. Kita buat contohnya kena murid buat isi. Dulu form lah. Ataupun saya buat contoh Google form tu. Google form tu ada nama ataupun dia masukkan ID ataupun dia masukkan nama, kemudian keterangan tingkatan berapa, bahan bukan buku. Okey, kita buat contohlah. Kita ambil satu maklumat. Nama murid, dan maklumat. Di bahagian maklumat, dia ada kan maklumat kan?
Maklumat. Maklumat. Kita ambil seorang murid contoh lah. Ambil Abdul Fatah, tingkatan satu amanah. Ataupun dua orang murid lah kita ambil. Dua ni. Highlight, copy. Ni. Tak? Tingkatan, tingkatan. Semua? Ya. Abdul Fatah ni tingkatan dengan kelas. Ya, copy. Nombor ID perlu? Tak perlu. Nama je sekali. Nama yang penting. So, copy. Contohnya kita dah dapat kan data daripada murid kan. Copy. Okey, masuk dalam combine tadi. Paste bawah pada warna biru. Bawah warna biru. Paste special value only. Paste special value only. Okey, contohnya bahan bukan buku untuk Abdul Fatah ni. Ada 30 fiction, 20. Itu kita masukkan base kepada yang Google Form. Nanti kita akan copy lah Google Form. Saya tunjuk lepas ni macam mana kita nak buat Google Form lah. Okey. Yang ni katakan masukkan je kan? Ya. Masukkan. Contohnya secara bundle lah. 30 fiction. Katalah saya masuk je semua 30. Kedua nama ni, tiga-tiga nama kena ada nombor lah. Tak ada nombor tak apa. Tak adalah data dia sekarang. Kita nak cuba seorang je kan? Ya, kita buat contoh seorang murid. Bahan digital. Ini masuk bahan digital ke? Bahan digital, bahasa Melayu. Jumlah muka surat. Okay, ni dia bukan total ni automatik. Jumlah tak, muka surat. Sebab ni jumlah muka surat ni maksudnya apa ya? Okey, daripada jumlah contohnya yang kalau dia baca bahan bukan buku 30 kan. Berapa muka surat bahan bukan buku? Satu muka surat kan? Ini nanti dia campur auto lah kan? Tak. Yang ni yang kat belakang ni based kepada Google Form yang kita bagi kepada murid. Yelah maksudnya yang untuk Google Form tu lah. Dekat Google Form tu ada nanti kita copy paste je. Kita copy paste letak di sini. Okey. So katakanlah ni kita boleh letak berapa-berapa dulu lah kan? Letak dummy dulu contohnya 400 ke aktiviti 200. Okey, ni masuk ke dulu nak. Okey, contoh. Okey, sekarang ni datanya jumlah bacaan 16. 16 tu dia count daripada bahan yang dia baca. Iaitu daripada bahasa Melayu, bahasa Inggeris, lain-lain bahasa. Tiga jenis bahasa. Daripada 5, 10, 1. PAJS. Ni auto lah. Ni auto. Ni auto tak? Cuma kalau kita lihat sekarang ni, tak tally lah. Bahan bukan buku 30, fiction 30, bukan fiction 30, bahan digital 5. Sepatutnya bilangan bacaan dia akan tally. Okey, contohnya 3395. Sepatutnya bila kita tambah bahasa Melayu, bahasa Inggeris, lain-lain bahasa pun 95. Patutnya kan? Sebab tu kan kita buat manual. Kita pakai tambah je. Okey, so sekarang ni patutnya nanti dia akan jadi 95 macam. Sebabnya bahasa Melayu tu macam biasanya PPD dia boleh detect sama ada cikgu pakai masukkan ataupun tak. Bila cikgu masukkan untuk bahan bukan fiction jumlah dia jenis bahan dengan bahasa tak tally. PPD ataupun GPN boleh capture lah cikgu ni pakai masuk ni. Dia sepatutnya kena tally lah bahasa dengan kategori tu. Contohnya kalau bahasa jumlah dia 20 untuk untuk kategori 20 kan. Contohnya kalau sekarang ni kalau kita masukkan 30 30 30 5. Untuk jumlah bagi kategori 95. Sepatutnya untuk bahasa ni bila kita tambah ia akan jadi 95 juga. Okey, campur 3 ni patutnya jadi 95. Ya betul. Yang tu PBD atau JPN kata dah betul lah. Kebanyakan PPD JPN dia boleh capture lah. Sekolah ni pakai buat je. Sebabnya data tak tally kan. Boleh ya yang lain. Kalau kita masukkan gunakan Google Form, data betul lah data tally. Yang ni sebab nak tunjuk kan. Ni kita masukkan guna ni kita panggil backdoor ni. Kita ambil rumusan terus.
rumusan murid, kita masukkan di bahagian ni. Okey, sekarang ni kita Ini pergi kalau bahagian analisis. Kita tengok nama murid tadi. Nama murid ingat tak tadi? Abdul Fatah ni. Abdul Fatah, nampak tak? Data ya, auto betul, dah 30-30. Tengok tepi sebelah kanan. Gunakan slider ke kanan. Dia jumlah bacaan dia 16. PAJSK kosong lagi lah. Belum capai. Okey, sekarang ni kita masuk dalam kita punya portal. Data di portal pun dah ada. Dia akan jadi Abdul Fatah tadi murid pembaca terbanyak lah. Sebab dia dah ada portal 16. Ni maksudnya kita masuk ni balik kan? Ah, ya, dalam portal ni. Cuma bila data berada, baru kita masukkan di dashboard. Portal ni dia akan mengambil masa 15 minit untuk tarik data. Jadi admin kena refresh data lah kalau nak cepat. Nak cepat. Kalau nak refresh tu. Okey, bawa tempat tempat edit tadi kan? Dia ada button refresh tadi. Sebelah edit, sebelah edit. Bukan dia edit, sebelah dia. Dia ada 3 dot. Okey, klik 3 dot, refresh data. Okey, bila refresh kita akan tengok Abdul Fatah berada di atas sekali lah sebab jumlah bacaan dia dah tinggi. Nampak tak? Tu jumlah keseluruhan bacaan. Tanya dekat yang lain ni. Okay, jadi dia akan naik automatik lah nanti. Ya. Sekarang ni cuba cikgu pergi bahagian nilam. Klik pada nilam. Okay. Sini kita boleh ambil by. Contohnya kita nak lihat kepada kelas-kelas tertentu. Okay. Klik pada tahap. Tahap berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Satu guru. Patah tadi 3, 1 kan? Klik satu only. Okey. Dan kalau kita nak lihat contohnya paling banyak baca kan, klik pada jumlah bacaan. Kita boleh lihatlah jumlah bacaan bawah. Bawah lagi. Ke bawah dia. Dah terlebih tu. Tengok nama dia. Tak. Jumlah bacaan. Nampak tak ID murid? Kita klik pada jumlah bacaan. Dia akan susun balik yang mana yang paling. Mula-mula susunan dia by nama. Lepas tu kalau kita klik pada jumlah bacaan, dia akan keluarlah siapa paling tinggi. Klik kalau kita klik sekali lagi dia akan tunjukkan yang paling rendah berada di atas. Kalau kita klik yang sama dia akan tunjuk yang rendah pula. Ya. Tu susunan dia je. Tu yang ada nombor tu kan, kalau saya tengok dekat nama tu kan, lepas tu mana mana? Satu dengan dua, mana kat mana? Mana mana? Saya tengok kelas tu. Tu kelas. Kalau kita antik kita tak pilih, kita kena tick untuk pilih. Hari tu saya nampak dia ada macam dua tu kan, cikgu kan dia ada satu ada pilih tahap Macam mana? Cuba. Klik select all, select all dulu. Yang tu pun yang nama kelas tu select all dulu. Select all atas. Untuk pilih atas dia ada tahap kan? Atas lagi. Atas sikit lagi. Tu klik. Ni klik sini. Select all. Sama juga nama kelas, kita select all dulu. Lepas tu tak, nama kelas, nama kelas. Klik pada nama kelas. Dia auto enter tu. Auto, tak perlu buat apa-apa dah. Pergi bah tu kita unselect. Bawa mouse ke kanan. Keluar daripada tu, pergi bawa mouse. Okey, pergi bahagian nama kelas pula. Nama kelas, select all. Kalau tak dia tunjukkan kelas tertentu tu. Bukan. Filter atas. Nama kelas atas, kita filter tu eksklusif kan. Yang tu kita ambil semua. Tick semua. Okey, tick kat tempat lain selain daripada ni lah. Okey, klik. Okey, sekarang ni yang cikgu tanya tadi apa? Tak ada lah kat sini. Saya ada nampak yang saya tengok tu dia ada R1, R2. Dia ada satu dengan dua. Kat mana? Satu dengan dua. Itu analisis. Tak gelap. Nama tu. Kalau yang dia nampak semua tu kat mana Encik Syarif? Nampak semua apa tu?
daripada mana ni? Ni form 1 saja kan? So form 1 Okay, form. Kita nak okay, klik pangkah dulu ada yang show all tu. Nampak tak so, show all? Dia ada bawah-bawah. Bawah lagi, bawah lagi. Tak, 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 tak ayah scroll. Bawa je mouse ke bawah. Cikgu download tadi. Ada download, show all, klik pangkah. Bawah sekali sebelah kanan. Atas pada jam. Oh, ah, soal. Klik pangkah, pangkah. Ah, pangkah okay. Dulu sebab paparan bukan soal, soal pangkah je. Alamak, salah, salah, salah. Sekejap. Pergi mana balik? Pergi balik okay, sini. Dashboard, dashboard. Okay. Sekarang ni, dah kan? Cikgu sekarang ni cikgu nak scroll down. Okay. Masuk dalam table, cikgu scroll down. Table. Okay. Gunakan scroll down ataupun dia ada anak, anak panah tu. Scroll, tarik. Okay, tarik lagi. Tarik. Sampailah dia keluar sampai. Berapa? Contohnya dia keluar paparan default dia 100 je kan? Ha dia, ha. Dia tak banyak kan? Ha 100. Ha. Jadi kalau kita nak keluar semua, cikgu klik edit, kita tukar. Ha, baik. Dia punya. Klik edit tu. Klik edit. Ha edit. Ha bawa edit atas. Ha bawa atas. Bawa atas. Ha ha. Ha klik button ha. Edit, ya. Yeah. Klik. Tekan. Ha tekan edit. Okay. Okey, klik pada table. Table yang dia paparkan 100 tu. Okey, klik. Ha, pergi dekat 100. Ah, tak, tak, tak. Klik dulu. Dah klik ni, ada 1 2 ni. Tu tu kita panggil susunan. Mula-mula kita nak susun nama kelas, kemudian tahap iaitu tahun 1 2 3 4 5 6, kemudian nama kelas. Tu kita panggil sorting. Sorting mana yang kita nak utamakan? Kalau dalam dalam spreadsheet ataupun Excel, kita boleh buat sort kan? Sort untuk nama, sort untuk nama, nama kelas. Itu keutamaan dia. Mula-mula dia utamakan dengan dia sort tahap. Kemudian selepas tahap selesai, dia sort by nama kelas. Kalau tak nak tak nak ada sort tu, boleh. Tapi tak cantik lah susunan. Maksudnya, dia, yang ni dia sort je lah. Tak ada dia apa-apa sort, lah. Tak ada apa-apa, dia sort. Okey, okay, sekarang okay. Ni cikgu nak lihat paparan dia ada contohnya semua murid, kan? Okey, bawa mouse ke kanan, dia ada data, scroll down. Scroll data down bawah, scroll down data. Bukan sebelah, tu style. Tu style cikgu, ni sini, scroll down. Tunggu bawah, tunggu bawah. Gunakan mouse cikgu untuk scroll down. Mouse, saya tak pakai mouse. Tak pakai mouse? Susah nak scroll down. Kena pakai mouse ke? Ya, yeah, scroll down guna mouse. Murid-murid boleh cuba lah. Boleh cuba edit. Contohnya, bila kita klik, dia warna merah. Nampak tak menu? Kita tak nak warna merah. Kita nak warna oranye, warna hijau ke. Boleh tukar lah. Okay, kalau satu ni, tukar ramai-ramai boleh ke dalam satu atas? Boleh. Seorang seorang tambah seorang delete. Okey, cuba scroll dengan mouse. Cikgu, scroll down. Dengan mouse tu dia ada kan bola kat atas. Okey, nampak tak 100? Oh, terlebih dah. Nampak 100 atas. Row per page dia 100 kan? Oh, yang ni. Cikgu tukarlah. Contohnya murid cikgu berapa? Ambil sampai 5000 pun boleh. 600. Dalam 650. 600 kena ambil 1000. Kalau tak dia paparkan 500. 1000 kena lebih kan? Klik 1000. Kemudian klik view balik. Cikgu klik view dulu. Okey. Okey, cuba scroll. Scroll. Okay. Dia akan sampai habis lah. Okey, okey. Okey, tu sampai 600. Ataupun 1000 kan. Sebab okay. Siapa dia guru tu. Okey. Okey, mudah boleh. InsyaAllah. Aku nak buat apa lagi? Aku selalu ni yang terbaik. Nak tukar apa lagi? Cuba klik terbaik. Terbaik. Okay. Terbaik.
Okey, sekarang ni terbaik mungkin tak ada lagi murid kan? Okey, sekarang ni kita bulan September. Cuba scroll down, ada tak murid bulan September? Ogos dah ada, September tak ada lagi kan? Sekarang ni kita dah bulan September, kita ambil satu ID murid untuk kita masukkan data. Kita buat contoh. Data di bahagian nilam tu ada ID murid ataupun ID guru kan? Klik nilam. Kita ambil satu, kita buat contoh lah. Okey, ambil satu ID. Tak apalah, mana-mana pun, tak apa. Kita buat contoh. Cikgu boleh? Boleh, cikgu boleh, murid boleh. Kita buat contoh ya. Okay. Kita tekan Hamizah. Okay. Kita ambil ID. G tolak 1840, highlight, copy. Ambil mana? Ya. Itu ID. Murid kena masukkan ID masing-masing. Copy. Okay. Ambil ID saja. Copy. Ctrl C, copy. Ctrl C. Klik dulu kat luar. Okay, highlight, Ctrl C. Okay, naik atas. Tempat untuk daftar. Peringkat sekolah. Bukan. Bukan terbaik. Kita nak masukkan data kan? Naik atas. Cikgu kena daftar lah bacaan peringkat sekolah tu. Klik di sini. Okey, faham. Kita kena masukkan data lah. Contohnya kita masukkan ID pengguna. Kemudian kita masukkan jodoh, buat X, tak apa. X je. X, nama pengarang pun X. Pilih kategori 1, pilih fiction. Okey, di kategori ni murid faham tak? Bahan bukan buku, fiction bukan buku. Murid faham tak? Faham kan? Faham. Okey, contohnya kalau fiction dan bukan fiction adalah bahan buku. Bahan bukan buku tu selain daripada buku. Dan bahan digital ni dalam bentuk YouTube, dalam bentuk paparan elektronik kita panggil. Tu bahan digital lah. Okey, seterusnya pilih satu bahasa. Muka surat 1, 2, 3 ikut kita lah. Okey, jumlah aktiviti, catatan, act je. Jumlah aktiviti, contoh jumlah aktiviti. Contohnya bila murid baca satu bahan bacaan, dia buat rumusan satu. Kemudian kalau dia buat resensi ataupun bercerita kepada adik-adik, dua. Kemudian dia buat apa lagi? Dia mewarna, melakar, tiga. Itu lah. Itulah. Contoh ni macam yang dekat ikon nilam tu. Ya, betul-betul. Okey, lepas tu ni buat ada. Okey, submit. Okey, bila kita submit, kita masuk semula dalam kita punya dashboard. Okey. Okey, kita pergi bahagian terbaik. Pada bulan September sepatutnya dah ada seorang guru ataupun seorang murid. Tapi di bahagian ni kenapa tak ada? Siapa tahu? Sebab belum habis bulan. Sebabnya data yang bila kita masukkan tadi, kalau kita tak refresh, dia akan tunggu 15 minit. Kita kena naik atas, refresh data. Sekarang ni murid pun boleh refresh ni sebab kita bagi semua boleh edit kan. Bukan cikgu je boleh refresh. Ada yang masuk ke? Lepas ni kita minta murid yang masuk. Murid yang share screen. Okey, dah refresh, turun bawah. Turun bawah. Ambil balik yang tadi. Dah masuk. Yang contohnya yang sekarang ni mana? Yang patah tadi. Patah tadi kita buat backdoor. Backdoor dia tak kira. Dia kira based kepada yang masukkan secara legal. Yang tadi tak sah tadi. Tapi secara untuk PAJSK ada lah. Sebab untuk kesahan data, kita masukkan ikut belakang. Untuk PAJSK kita boleh terima. Tapi kalau kita nak buat pertandingan, tak aci lah. Suruh kena masuk balik sendirilah. Maknanya kalau kita nak buat pertandingan, kena sah lah data tu. Nanti semua murid isi Google Form, semua beratus beribu. Tiba-tiba dia tak baca pun, dia masukkan secara yang tu secara sekali masuk je. Sekali dia isi IQ nilam, terus dapat markah, terus dapat hadiah. Sian lah murid-murid lain. Kan? Tu kalau back desktop boleh ke? Kalau contoh macam bulan
Bulan sebelum ni kita nak buat boleh? Bulan sebelum ni boleh. Kita masukkan semula. Cuma dia ada cuma murid ke, cikgu kena edit Google Form lah. Responses tu. Contohnya di responses. Okey, contoh masuk dalam scroll up dia ada admin kan? Admin. Scroll up admin. Klik pada admin. Ha. Atas-atas orang orang. Icon. Okey, lepas tu Di bahagian ni contohnya 1/9 tu. Okey, bawah. Contohnya ni adalah murid bulan 1. Kita nanti kita akan maklum murid masukkan bulan 1. Okey, double click. Double click lagi. Double click yang ni. Double click dalam tu. Sepatutnya keluar tak keluar? Ni September ni kita boleh tukarlah. Ataupun kat sini pun boleh tukar sebenarnya. 1/9 tu kepada 0101 boleh juga. Maknanya sini tukar 01 macam. Ya, ataupun 1 saja. Ah, 1 je. 9 tu buat. Tengah bulan. Lepas tu dah dia akan jadi murid ni adalah kalau kita check dalam kita punya apa tu? Dashboard bulan 9 tak ada. Dia bukan terbaik bulan 9. Dia akan pergi orientasi dulu. Dia hanya terbaik bulan Januari. Betul. Maknanya bolehlah kalau kita boleh nak backdated. Sebab hari tu dah buat yang sebelum ni. So kita boleh nak lagi cik Farid, yang mana lagi perlu ambil? Okey, yang kena update-nya di bahagian naik atas. Dia ada carta organisasi aktiviti PSS. Kena update lah. Ni. Murid kena klik pada edit ataupun cikgu klik pada edit, masukkan. Ni edit. Highlight lah kan. Nanti kita buat kat sini kan. Kena edit kalau dulu. Kalau kita nak masuk, letak sini ke. Contoh ni nak letak nama pengetua. Kena edit dulu lah. Nak masukkan gambar. Ataupun kalau kita lihat. Kena edit dulu. Bukan edit macam tu. Kena klik button edit. Edit. Pergi ke edit atas. Ya, betul. Ataupun kalau nak senang, terus keluarkan button edit. Tapi bahaya kalau keluarkan button edit sebab kita bagi kebenaran siapa-siapa boleh edit. Lebih baik kita sorok kan. Ini dalam bentuk hard ni kan. Kalau kita tunjuk terus, nanti orang lain boleh edit. Ni boleh edit lah. Masukkan nama. Nak masukkan gambar. Semua boleh. Gambar masuk. Insert image atas. Atas ada image. Bukan situ. Tengah-tengah. Bawa lagi ke tengah. Tengah atas. Bukan. Tu kanan. Ke tengah. Salah tu. Ke tengah. Tengah atas. Tengah atas batas atas tu image. Klik image upload. Nanti kita boleh susun lah image tu. Boleh kecilkan, boleh besarkan. Ni nanti upload lah kan. Tak apa, boleh. Ada image tak? Tak ada image. Kena ada lah kalau nak insert. Ambil yang tadi lah yang contoh tadi ada bangunan kan? Dah ada kan? Nak suruh masuk juga ya. Kalau nak lah sebab saya ingat nak tunjukkan macam mana kita nak kecilkan. Ada bangunan tu. Klik bangunan. Kalau dah ada yang betul pun boleh. Saya takut keluar benda lain, gambar lain je. Okey, kita ambil yang tu ya. Mana tadi desktop bangunan. Okey. Double click. Dia akan auto masuk berada di atas. Dah masuk ke belum? Tunggu. Dia tengah baca. Okay. Cuba scroll up. Tu. Dan kita boleh tarik lah. Boleh kecilkan. Okay.
lah. Kita boleh letak kat mana-mana kita nak. Kalau lah contohnya gambar ni kita nak ada garisan kan. Garisan double ataupun garisan putus-putus. Kita klik pada gambar semula, kita pergi bahagian start. Nah, start. Okey, dia ada bawah, dia ada pensel. Kita nak border dia warna apa? Kliklah. Nak okay. Pilih warna apa? Purple. Warna purple. Kemudian kita nak ketebalan dia. Tu satu ketebalan. Sebelah dia, nak tebal mana? 3. Lepas tu kat tu kalau nak garis putus-putus, nak garis double, bergantung kepada kita lah. Kita boleh tukar solid tu kepada putus, dot, dash ataupun double. Okey. Dan tu lah contoh. Lepas tu kalau kita bila kita scroll down kan, bila kita scroll down, tiba-tiba sini banyak lagi maklumat kita nak masukkan. Macam mana kita nak buat? Contohnya bawah lagi. Tak tak? Bawah lagi ni, kita punya page sampai situ je. Tambah lagi bawah. Kita nak supaya page kita lebih panjang. Yang lain tak nak panjang kan? Yang lain biasa je. Tapi yang ni banyak, contohnya ada jawatan kuasa kerja, jawatan kuasa induk kan? Ataupun ada lagi gambar kita nak letak jawatan kuasa kat bawah tu. Kita boleh panjangkan page yang ni sahaja. Untuk panjangkan, kita pergi bahagian pages. Dia ada theme and layout. Nampak tak? Atas dia ada pages. Cuba cikgu klik pada pages atas. Tak tak? Atas pages. Klik pages. Okay. Dia ada current pages page setting. Cikgu boleh tukar. Yang ni je kita nak supaya dia lebih panjang kan. Okay. Pergi bahagian start. Okey, nampak tak 2300? Tu ketinggian. Kita kalau kita nak tambah, contohnya kita buat 3000 yang ni. Yang lain semua 2300 kan? Yang ni kita nak 3000. Kita taik jelah. Tu to, ti, tiga tolak. Okey, nampak tak bawah ruangan dia dia tambah. Ni kita nak page-page yang tertentu sahaja. Contohnya ada page yang kita nak pendek, ada page yang kita nak panjang kan, tinggi. Kita boleh tukarlah, pergi bahagian bahagian page, kita boleh ubah yang khas, yang biasa, yang default kepada contohnya ni kita nak panjang. Kalau kita nak pendek kan kita kurangkan juga kan. Kuranglah. Kita base kepada keperluan. Setiap page tu kita, kalau default dia saya buat 2200 ngam-ngam pada paparan handphone lah. Tapi kalau kita nak ubah, kita ubah pages size. Kita boleh custom lagi. Page contohnya utama kita nak pendek je. Kita boleh tukar. Yang utama kita buka pendek je. Bila pergi kenali PSS, kita nak dalam bentuk panjang. Kemudian organisasi kita nak dalam bentuk landscape. Kita boleh tukar semua tu. Bentuk landscape? Macam mana? Bentuk landscape maksudnya, boleh tukar landscape maksudnya. Bentuk landscape tu ambil dekat mana? Tak, maksud saya kalau kita ada keperluan. Ada keperluan ke tak? Aku tak ada. Tak ada keperluan biar lu. Kalau ada keperluan, kita boleh tambah page. Okay, page ni kita boleh tambah lagi. Sekarang ni kita ada kalau cikgu tengok. Okay, naik atas dulu. Naik atas lagi. Okay, aktiviti PSS. Okay, kalau cikgu tengok aktiviti PSS ni ada sampai 5 tahun je saya buat kan. Kalau cikgu nak tambah lagi, boleh tambah lagi, boleh tambah page. Ataupun sekarang ni cikgu nak, okay, aktiviti PSS ni kita nak panjang. Kita boleh panjangkan. Sebabnya dia terhad kan. Kalau ikut tu bulan Januari sampailah bulan 12 Disember. Kotak dia kecil je, kita nak kotak dia panjang. Kita boleh tambah. Tambah dekat kotak ni. Bukan. Di tambah tadi bawah lah, di lah bahagian page tadi. Bawah-bawah macam tadi lah. Ya, betul. Okey, sekarang ni macam mana kita nak masukkan? Contohnya Google Slide ataupun kalau kita masukkan satu gambar tak cantik kan? Kita nak masukkan Google Slide ataupun masukkan YouTube untuk aktiviti bulanan ni. Okey. Macam mana? Cikgu nak masukkan YouTube ke Google Slide? Google Slide. Okey. Contohnya
kita delete dulu yang bulan yang bulan Januari tu. Klik delete. Ini di Google Slide ke? Tu Google Slide tu. Klik delete dulu. Tambah sini je lah kot. Tambah sini. Nak tambah yang tu. Februari. Okey. Okey. Cikgu buka new tab atas. New tab. Atas sekali. New tab. Bukan situ. Atas. Ya Allah. Ini saya boleh padam. Padam. Padam je. Tinggalkan. Padam semua. Tinggalkan dashboard je. Okey. Okey, sekarang ni buka dengan Google Form lah, senang. Sebab kita nak ambil Google Slide. Google, Google. Klik pada log masuk. Kena log masuk dulu. Google, log masuk Google Slide. Ataupun dia ada Google App. Nampak tak? Di sebelah atas sebelah kanan dia ada Google App kan? Masuk Drive. Okey, Drive. Okey, klik tambah ataupun new. Tu dah ada Google Slide tu. 24 Banyak Ogos. Dah. Nampak tak? Ambil yang tu je kita buat contoh. Kan? Nampak Google Slide saya ni. Kita buat contoh kan? Okey, okay, double click. Okey, sekarang ni kita nak dia dalam bentuk gerak-gerak kan? Okey, kita gunakan transition. Ke dah ada transition? Cuba klik present. Gerak tak? Gerak tak? Transition dia. Gerak kan? Cuba klik. Cuba klik. Gerak tak? Tak gerak. Kalau tak gerak. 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 Kita terus publish. Dah gerak dah. Okey. Cuba klik ke page yang kedua. Dah gerak. Okey, boleh. Kita buat yang ni sebagai contoh lah. Klik file. Okey, dia ada bawah sekali publish. Publish to web. Klik publish to web. Okey, tick pada start dan restart supaya dia gerak selalu. Terus dia gerak. Bukan. Dia ada bawah lagi. Bawah lagi. Start, restart. Atas lagi. Tick. Tick dalam kotak. Start dan restart. Klik restart. Satu lagi restart. Kalau tak habis dia senyap. Klik publish. Okey, klik okey. Okey, copy bawah yang warna biru tu. Tak apa mana-mana pun. Okey, kemudian masuk dalam dashboard. Okey. Okey, ni kita dalam mood edit. Jadi di sebelah gambar dia ada embed. Nampak tak gambar? Yang ikon gambar atas. Bawah atas lagi. Tadi kan kita upload gambar kan? Bukan. Kat tengah-tengah. Tu garisan je. Sebelah gambar. Tu teks. Sebelah gambar. Embed. Klik embed. Bawa bawa mouse ke bawah. Jangan drag dah. Bawa je mouse ke bawah. Bawa mouse. Dan kita drag kat sini. Dalam ni kita buat satu kotak besar. Jangan terlebih pula. Kotak. Okey. Lepas. Okey. Bila kita lepas, dah lepas kan? Okey, dia ada sebelah kanan data external content URL. Kita paste kat situ yang kita copy tadi. Situ kita paste. Klik paste. Kanan dululah. Kanan paste. Okey, kita tunggu dia masuk. Dia tengah loading. Lepas tu kita tarik besarlah. Tarik atas. Nampak tak atas? Bukan. Atas. Yang tu. Tarik. Besarkan. Tak nampak apa? Boleh tarik lagi tu. Okey, bere-bere. Bolehlah. Okey, sekarang ni kita nak kita nak Januari tu berada kat atas. Tak apa, cikgu tarik dulu. Saya tunjuk lepas ni. Tarik dulu.
Okey. Kemudian klik sebelah kanan. Order. Send to bag. Okey. Kemudian yang warna biru ni kita boleh tekan delete ataupun send to bag lagi. Ha, atas kita lah. Kita nak delete ataupun send to bag. Ha. Sekarang ni paparan akan keluar lah. Okay, cuba view. View? Atas-atas view. Mood view. Ni kita dalam mood edit. Oh, ni view. Mood view. Dia akan gerak lah. Kalau lah PowerPoint kita gerak, dia akan gerak. Okay, sampai situ ada lagi tak gerak? Gerak. Dia base kepada PowerPoint kita lah. Kalau PowerPoint kita gerak, dia akan terus gerak lah. Tu kalau kita nak masukkan Google Slide. Kalau kita nak masukkan YouTube, contohnya aktiviti bulan Mac, kita guna video kan, kita ambil short-short video kan, kita upload ke YouTube ataupun kita upload ke Google Drive, kita boleh letak video. Okey, cuba cikgu buka tab baru, masuk video pula. YouTube ada. Okey, masukkan nama sekolah cikgu lah. Kita cari ada aktiviti tak. Bahagian search nama sekolah. Okey. Sama-sama. Ambil lah mana-mana kita buat contoh. Klik. Klik pada video, klik pada video. Klik pada video. Takkan video ni lah maksudnya. Tak, cikgu klik pada video. Buka. Macam ni. Kemudian dia ada button share kan bawah. Klik share. Copy. Dah copy, masuk dalam dashboard. Okey, klik button edit dulu. Kalau tak, tak boleh ambil. Embed tadi. Klik edit. Bawa sekejap. Jangan laju sangat. Okey. Ambil embed tadi. YouTube, Google Slide, kita boleh gunakan embed. Tutup dulu video tadi. YouTube tu pangkal. Pangkal. Okey, highlight, drag dan drop. Okey. Boleh besarkan. Masukkan URL. Paste. Klik dan paste. Okey. Kita boleh susun lah. Tu nak masukkan Google Slide, nak masukkan video, boleh lah. Dan klik sebelah kanan. Kita nak dia berada di belakang. Order, send to back. Warna biru ni kalau tak nak, delete je. Boleh delete sebenarnya. Saja-saja saya nak suruh nampak ada macam ada kotak. Tu je. Dan boleh susun lah. Boleh gunakan keyboard kalau susah nak tarik guna mouse. Boleh guna keyboard ke kanan, ke kiri, atas, bawah. Tak, keyboard. Dia ada kan atas, bawah, kiri, kanan. Boleh guna keyboard tu. Kalau susah kita nak tarik guna mouse. Kanan sikit, kiri sikit. Macam tu. Okay. Okay, ada soalan lagi? Ni dah siap ni. Bulan Januari, Februari, Mac dah ada. Okey, kita view. Kita tengok balik kejap dekat grup ni, anak murid saya ni. Kan dia cakap tak tahu apa ni. Kejap ya, cikgu saya. Okey, okey lagi tak? Boleh lagi ke? Boleh. Boleh ya? Okey. InsyaAllah boleh cikgu. Okey. Lepas tu sekarang?
Ada tak murid yang buka laptop sekarang ni? Ini tanya nak cuba. Cikgu kena stop present bagi murid lah pula. Ada tak yang nak cuba? Ke Cikgu Kamila nak cuba? Share screen. Cikgu Kamila. Mila nak cuba tak? Tanya apa-apa? Tak apa-apa. Sebab sekarang tengah dengan anak-anak kan. Kacau. Ya, ada tak Aisyah nak cuba? Aisyah? Saya boleh je. Aisyah share. Okey, jap. Okay, dah cikgu. Cikgu dah. Cikgu dah cikgu. Macam mana kita nak edit? Bawa jadi, mouse ke gaman. Atas jumlah pelawat. Okey, kemudian tunggu dia keluar. Jangan klik lagi. Kena tunggu keluar button edit. Okey, sekarang ni contohnya kita nak background warna kuning kan. Assalamualaikum background tu warna kuning. Kita nak tukar warna kuning tu pada warna lain. Kita klik pada, kemudian dia ada tag properties. Dia kena tunggu jap. Dia internet lambat ni. Sepatutnya dah keluar warna. Tag property tu sekarang ni kosong lagi. Sepatutnya kita dah boleh keluar tu. Line slow ke? Saya pun tak tahu. Tiba-tiba dia lag macam ni. Ni dah keluar dah. Warna kuning tu boleh tukar warna. Klik pada chart background. Contohnya kita nak masukkan dua warna. Atas pilihan dia satu warna saja kan. Boleh tukar-tukar. Ataupun nak masukkan dua ataupun tiga warna. Tu kita panggil gradient. Okey ni. Klik gradient. Contohnya kita nak ada warna biru, ada warna macam-macam warna lah. Contohnya, okey, sebelah kanan. Dia ada warna kan. Klik. Klik pada... kan klik yang tu. Okey, nak pilih warna apa? Okey. Kemudian sebelah kanan, tu kiri, yang kanan pula. Klik pada kanan, sebelah kanan sekali. Yang garis sampai bawah. Sebelah kanan, tu sebelah kiri. Sebelah kanan warna biru, sebelah kiri. Sebelah kiri. Klik dulu. Klik dulu yang warna sebelah kiri. Dia ada kotak kecil je. Kotak. Bawah-bawah. Okey, yang ni kiri, yang kanan. Klik. Klik dan tukar warna dia. Atas dia ada bulat kan? Kelabu. Atas bulat warna kelabu. Atas lagi, bawah atas. Dia tukar. Contohnya warna biru dengan warna apa nak? Klik pada warna kelabu tu. Tukar warna. Ni ke? Okey. Nak dua warna ke tiga warna? Ni dua warna. Kemudian arah atas bawah kalau kita nak tukar, contohnya kiri kanan kan, angle tu tukar, angle kosong tu kepada 90, tu dia dalam bentuk vertikal lah. Kalau 90, kalau kosong dalam bentuk horizontal, kiri kanan. Kalau kita nak tambah lagi tengah-tengah warna dia, warna contohnya warna kuning dan apa, kita klik add color step. Kita boleh masukkan lagi, klik add.
Okey, dan tukar warna biru tu kepada warna apa? Ha, ni kita boleh tukar-tukar warna lah. Maknanya klik done. Ha, kita boleh lihat perbezaan dia. Okey, tunggu jap. Dia bertukar lah tu. Ha, tadi klik kat mana? Tak bertukar tu. Tadi klik kat mana? Saya klik done. Ha? Tak, tadi yang Assalamualaikum ke kat bawah? Cuba scroll down. Takutnya kita klik kat bawah tadi. Yang lain bertukar nanti. Oh, tak bertukar. Ah, tak bertukar, tak. Buat semula. Buat semula. Ni. Ah, ni belakang ni. Yang bertukar belakang ni. Oh, bertukar yang belakang. Ah, salah tempat lah tadi. Ah, cuba klik yang depan ni. Ah, klik yang depan pula. Ah, Assalamualaikum ni, klik. Yang ni. Okey. Ah. Klik. Ah, cuba kita tukar pula. Boleh guna gradient ataupun warna asas. Gradient bawah lagi kalau nak guna warna gradient. Okey, ah, macam tadi lah kita boleh tukar warna kuning tu warna apa. Okey, ujung sana warna apa. Ah, kelabu tu tak nak tukar warna apa, boleh tukar. Kemudian nak tambah 2 3 warna lagi pun boleh. Ah, dia ada ni 2 warna kan. Dan angle dia dalam bentuk kita boleh tukar bentuk angle tu. Okey. Ha, ini bergantung pada kita lah. Okey, tu dua warna, klik done. Ha, dia akan bertukar lah. Warna kuning tu dia ganti warna baru. Oh. Ha, tulisan tu warna putih, warna hitam. Nak gantikan warna putih pun boleh. Highlight semua tulisan yang kita nak gantikan. Okey, back. Highlight. Okey, contohnya kita nak warna apa? Ha, dia ada warna sebelah kanan. Atas lagi. Tu warna cat. Ha, tu warna. Color untuk warna putih, jenis tulisan, dia ada roboto, boleh tukar lah. Okey, cuba klik view. Dia akan bertukar lah. Okey. Haa, dah bertukar. Dan kalau kita buat, contohnya kita edit-edit salah kan, kita boleh back ni, kita boleh restore. Cuba klik edit. Contoh kita nak restore dah. Edit. Ha, contohnya dah ramai yang edit, tiba-tiba ada yang buat error. Dia ada file. Klik file, dia ada version history. Ah, see version history. Klik bawah. Ah, ni. Kita boleh patah balik pada pukul berapa kita nak. Ah, sebelum kita buat ke ataupun sebelum, ah, kita boleh patah balik. Tapi kalau tak salah tak perlu patah baliklah. Ah, ni yang kita buat kat atas, yang sebelum kita buat tu syar. Ha, 10.6 ataupun 10.3. Yang hari ni lah, semua 1 September. Contohnya kita dah buat salah, kita masuk 15, 15 September kita buat salah, kita boleh patah balik lah kepada 1 September. Okay, faham. Kita boleh restore lah, macam backup balik. Sama juga dalam admin tadi. Admin tadi hanya admin je boleh edit. Kalau nak bagi murid-murid can edit, boleh buka murid can edit. Dan bila murid buat salah, terdelete semua, boleh restore balik. Okey, okay, contohnya cikgu yang ni nak restore kan. Kita klik pada yang kedua sebelum yang kita buat. Bukan. Yang kedua sebelum kita edit. Yang ni. Yang kita sebelum edit tadi, kita edit tadi sebelum pukul apa? Klik lah. Contohnya 10.3 minit. Klik. Dan atas dia ada restore this version. Atas lagi warna biru. Nyaman. Bila kita restore tak adalah yang kita buat tukar gradient apa semua tadi. Tu kita patah balik. Okey. Tapi tak adalah yang kita tukar background, kita masukkan gradient, tak adalah tukar warna tulisan. Ni dia restore balik. Okey. Okey. Boleh. Okey, ada lagi? Okey, Akilah. Ha, tak apa, dah lewat ni Akilah. Pukul 10 lebih dah, kena tidur dah. Itulah. Kita orang cuba dulu dikit saya. Okey, okey. Nanti kita orang tanya banyak yang saya. Okey, okey, insyaAllah. Jadi dulu ni kita test dulu. Okey. Pukul 10 lebih dah, besok ada kelas pula. Itulah.
Nanti kita orang cuba. Kalau kita ada masalah, kita orang ni pada untuk Syarif lah. Okey, insyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum semua. Okey, Syarif. Terima kasih. Sama-sama.